pilih apa nak? Mau beli apa? Ayo sana, cari gula merah situ. Pelan-pelan ke jalan. Pelan-pelan. Terong, jatuh. Ambil itu nak kasih naik. Kasih naik di situ terong. Simpan di situ, simpan. Simpan di situ ya. Itu sama terong ya. Cah, bukan di situ nak, di situ tempatnya. Itu. Situ terong. Simpan di situ. Simpan di situ. Bukan di situ. Ya, ayam jalan, jalan nak. Jadi cari. Simpan di situ nak ya, simpan di situ, simpan sini sini sini. Ya, simpan. Simpan di situ nak ya. Simpan. Ya, simpan. Ya, ya. Jatuh lagi nak. Ya, simpan, simpan. Ya, jalan. Awas, awas, awas. Sini kena ini nih, sini sini sini. Sini sini sini. Ini gula. Gula, gula. Ini apa ini nih?